I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it's. Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Selamat datang ke Info Viral Kini yang akan mengabarkan perkembangan terkini artis dalam dan luar negara, isu viral dan semestinya info terhad di pasaran. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Malaysia Deadline. Berita terkini, terkejut suami nak mencela, putri Sarah tak takut dan tetap teruskan kes. Keputusan Syamsul Yusof untuk mencela petisyen perintah injunksi antara putri Sarah dan isteri kedua mendapat perhatian orang ramai. Akui terkejut dengan tindakan suaminya, namun pelakon itu tidak gentar, malah akan tetap berusaha demi keadilan. Saya tak jangka perkara ini, malah hanya tahu selepas peguam memaklumkan 2 hari lalu ketika saya sedang syuting. Tapi saya tak takut, lawan tetap lawan. Saya tak akan berundur dan saya pun dah beritahu kepada ibu bapa mentua yang turut memberikan sokongan, katanya seperti di petik Kosmo. Bagaimanapun, persengketaan antaranya dan suami tidak menghalang hubungan Syamsul dengan anak-anak. Menurut Sarah, Syamsul ada berhubung dengan anak-anak semasa di Mekah dan Madinah, tetapi berkomunikasi mereka berdua hanya menerusi peguam. Sarah juga memaklumkan bahwa Syamsul ada meminta untuk berbincang, tapi disebabkan mereka sudah berada di fasa perundangan, maka tidak perlu lagi sesi perbincangan. Memang tiada pujukan pun, sebab saya dah beritahu kalau nak cakap apa-apa, kena melalui peguam saya sahaja. Saya dah tak mau berbincang lagi, tambahnya. Sekian info hari ini. Terima kasih.